Je suis un peu plus de temps.
cooking ya, kita dah kat sini. So, si mama tu mohon ibu. So, kita mesti ambil lah. Kita mesti ambil lah motor. Nampak tak? Kita nak mahu ayam kuih mukia. Kita pun nak mahu mukia. Kita nak mahu mukia. Après, on a changé le canier mon pied. On a mis le canier, Nah, rumah lagi awak nak risk kalau kita cuci kalau mak bol tu ya, macam tu mak mukia. Ekal nama teh susu, mana mahu? Tapi kalau nak buat apa? Baik, mungkin nak nak cuci black pepper, nak cuci mak pasti sedikit pe, nak cuci nak kalau tahu dah nak air, muskat sedikit, mana ada contoh muskat deh aje. Nusuk dah nak mahu, dah cuci nak yo, yo cuci meh, oh nak cuci dah cuci nak air, tapi susu belum kau mesti zatie. Kuchu kolamba tibon kye kolamba izanonga tekni sasa matumati toka mkibu na basa kembezi na ngae Vous en avez à vous partager, vous en avez à vous liker. Quand vous voulez liker, vous pouvez YouTube recommander la vidéo. Mais si vous voulez liker, moi YouTube recommander la vidéo que vous allez liker. Mais je vous demande, si vous avez la motivation, nous sommes en train de faire pour partager. La vie nous en est, allez, on va vous faire un peu.